Pertama sekali saya ingin merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada Pertubuhan Peladang Kebangsaan kerana sudi menjemput saya untuk bersama-sama meraihkan majlis yang sungguh bermakna bagi mengumumkan dividen dana peladang kebangsaan nafas. Saya juga ingin melahirkan rasa syukur dengan kejayaan nafas dan saya percaya pencapaian ini adalah hasil daripada komitmen nafas dalam melaksanakan mandat yang telah dipertanggungjawabkan untuk memperkasa ekonomi peladang sekaligus memberikan kesaksamaan dan kemakmuran kepada semua peringkat masyarakat. Hadirin hadirat yang dihormati sekalian, kehadiran tuan-tuan dan puan-puan hari ini telah membuktikan bahawa Semangat dan itidam para peladang akan terus membara untuk memperkasakan kedudukan keuangan peladang. Saya juga ingin mengambil peluang ini untuk merakamkan penghargaan kepada Dana Peladang Kebangsaan, DPK, atas usaha berterusan dalam memperkenalkan inisiatif pelaburan yang bernapaat kepada ahli peladang di seluruh negara. DPK bukan saja telah berjaya melaksanakan fungsi sebagai pemegang amanah dana malah telah membuktikan bahawa dengan pengurusan yang cekap, telus dan progresif, dana peladang juga mampu menjana pulangan yang mampan dan konsisten. <tuh> Saya dimaklumkan bahawa prestasi DPK pada tahun 2024 mencatatkan pertumbuhan yang membanggakan termasuk dari segi keuntungan, jumlah aset serta pengagihan manfaat kepada pelabur. Ini menunjukkan keyakinan pelabur terhadap struktur pentadbiran dan dasar pelaburan yang diterajui oleh DPK semakin kukuh dari tahun ke tahun. Usaha DPK melebarkan sayap ke dalam portfolio pelaburan yang pelbagai seperti IPO, MITI, projek pertanian moden dan perkhidmatan kewangan khusus turut membuktikan bahawa peladang juga mampu menjadi pemain ekonomi dalam ekosistem yang lebih luas. Saya amat menyokong usaha ini. Namun dalam usaha yang sama, saya ingin menyuruh agar DPK tidak terlalu selesa dengan pencapaian semasa tetapi mestilah terus agresif dalam meneroka ruang pelaburan baru. Dalam landscape pelaburan semasa kita lihat institusi seperti Bank Rakyat telah mengumumkan dividen melebihi 17%. Manakala KWSP juga mencatatkan pulangan yang sangat memberangsangkan untuk pencarum. Ini secara umumnya melambangkan bahawa ekonomi negara kita sedang tumbuh dengan baik dan keadaan negara semakin stabil. Maka saya berpandangan sudah sampai masanya untuk DPK memperluas jaringan kerjasama pelaburan. Mungkin dengan institusi keuangan lain, syarikat teknologi pertanian atau pelaburan hijau yang kini sedang meningkat naik. Dalam masa yang sama, saya ingin menekankan agar ketelusan, ketekunan dan prinsip pematuhan syariah terus dikekalkan dalam sebarang keputusan pelaburan yang dilaksanakan, DPK juga perlu memastikan bahawa sebarang pengembangan portfolio tidak menggugat asas kepercayaan pelabur. Terutamanya ahli peladang yang telah sekian lama menyokong skim ini. Saya percaya dengan bimbingan serta pengawasan Nafas DPK mampu melonjak sebagai entiti pelaburan yang bukan sahaja berprestasi tinggi Tetapi juga berwibawa dan dihormati Dalam hal ini, kempen Go Invest yang dilancarkan DPK di harus dilihat Bukan segada program promosi atau pertandingan hadiah Tetapi sebagai satu pelantar pendidikan kewangan yang boleh membuka minda peladang Ramai dalam kalangan peladang muda hari ini mempunyai pengetahuan asas pelaburan. Tetapi mereka perlukan platform yang diyakini dan dekat dengan kehidupan mereka. Di sinilah DPK perlu memainkan peranan. Oleh itu, saya menyarankan agar kempen seperti Go Invest ini dimasukkan dalam pendidikan bengkel pelaburan dan simulasi risiko supaya pelabur bukan saja menyimpan tetapi turut paham dan terlibat dalam proses pelaburan mereka. Saya percaya pendekatan ini akan mewujudkan peladang pelabur yang bukan saja bijak tetapi juga lebih setia dan komited terhadap skim yang ditawarkan oleh DPK. Hadirin hadirat yang dihormati sekalian dalam persekitaran ekonomi yang tidak menentu adalah penting untuk kita semua menyediakan jaringan keuangan yang selamat dan stabil untuk komuniti peladang. Pelaburan yang diurus dengan baik mampu menjadi sokongan jangka panjang kepada mereka. Bukan sekadar pendapatan tambahan tetapi sebagai plan simpanan dan jaminan masa depan maka saya amat menggalakkan kerjasama berterusan antara kementerian nafas dan DPK dalam melahirkan lebih ramai peladang yang celek kewangan serta mampu berdikari dan membuat keputusan berdasarkan maklumat dan data yang tepat. Saya percaya dividen yang bakal diumumkan hari ini akan menjadi tanda aras baru kepada keupayaan DPK dan akan terus menambah keyakinan pelabur terhadap skim ini. Tetapi untuk makluman semua, saya tak akan umumkan terus di sini. Kita bagi laluan kepada satu sesi gimmick kejutan sebentar lagi untuk umumkan jumlah sebenar. Sama-sama kita nantikan. Bagian dividen SPKP dana pada kebangsaan bagi tahun 2024 adalah sebanyak 10%.